Hello, Assalamualaikum Ayah. Waalaikumsalam. Oh, Ayah apa khabar? Alhamdulillah lah, saya doa ni dibagi Tuhan. Ayah sehatlah. Ayah dah dapat surat khabar yang harakah saya post kali hari tu? Ini Ayah tengah buka ni. Tengok, apa surat khabar harakah? Luar berita dalam macam-macam ada kisahnya. Ini Ayah tengah ni. Man baru langgan 3 bulan untuk Ayah. Jadi, mula minggu ni, Ayah akan dapat 2 kali setiap minggu. Ayah ucap banyak terima kasih lah. Boleh-boleh. Ayah, apa ni, tiap-tiap hari pun tak apa kalau kau tak ngantuk. Baiklah ya. Kalau macam tu, malangan setahun untuk Ayah. Boleh. Saudara mara, kawan dekat rumah ni. Ayah dah habis baca, nanti bagi dia orang pula baca. Dia maklumat ni semua orang dapat. Baiklah ya. Man rasa Man nak sambung kerja baliklah. Okey ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Setelah kami selesaikan mesyuarat lebih kurang setengah jam tadi, beberapa keputusan dibuat oleh parti dalam mesyuarat bulanannya. Maka di antara keputusan yang dibuat terhadap 2 orang Adun daripada Selangor, dan saya minta Setiausaha Agong untuk memberi kenyataan di atas keputusan-keputusan mesyuarat, salah satunya hal 2 Adun Selangor itu. Kita ada mesyuarat bulanan kita yang bincang banyak perkara, dan salah satu daripada yang dibincangkan ialah menerima laporan daripada Setiausaha Agong berkait dengan 2 orang Adun. Iaitu yang semua nama dah diketahui kan, Yang Berhormat Sahari Sungit dan Yang Berhormat Hasnul. Jadi saya dan penolong Setiausaha Agong Datuk Taki dah berjumpa dengan mereka ni pada 29 hari bulan yang lalu, dan mendapatkan dia punya kenyataan-kenyataan berkait dengan kes yang berlaku, dan laporan itu telah kami bentangkan kepada Mesyuarat Jabatan Kuasa Pusat hari ini yang dipengerusikan oleh Datuk Seri Presiden pagi tadi, dan mesyuarat telah mengambil keputusan, iaitu berdasarkan kepada peruntukan fasal 82.6 Perlembagaan PAS, iaitu Jabatan Kuasa PAS Pusat membuat keputusan mengenakan tindakan tata tertib ke atas 2 orang mereka ni. Dan keputusan itu telah diambil tadi yang memutuskan bahawa kedua-duanya digantung selama 1 tahun. Walau bagaimanapun, kedua-duanya boleh merayu berdasarkan kepada fasal 83-4 dan 5 Perlembagaan PAS Pindahan 2011, mengemukakan rayuan secara bertulis kepada Setiausaha Majlis Syura Ulama dalam tempoh 15 hari daripada tarikh surat ini. Jadi pengaturan itu efektif daripada hari ini, dan dalam masa 15 hari mereka dua-dua boleh merayu kepada Majlis Syura melalui Setiausaha Majlis Syura, insyaAllah. Jadi itu keputusan yang telah diambil tadi. Terima kasih. Ya. Status Adun. Adun tak terjejas. Mereka sebagai Adun daripada PAS. Ini bukan pecah ni. Ini digantung. Ya. Dia digantung daripada parti ke macam? Daripada itulah. Daripada keahlian, tapi bukan pecah ni. Gantung. Mereka masih ahli PAS. Masih ahli PAS. Dan boleh merayu dalam masa 15 hari ini, insyaAllah. Efektif bila? Ya, efektif today, hari ini.